بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Kulillahi summa zarhu. Katakanlah Allah sahaja, kemudian tinggalkanlah mereka. Sesiapa yang memandang kepada Allah, yakni hatinya memandang kepada Allah dan tidak mahu lagi jiwanya, hatinya cenderung kepada duniawi atau memandang selain daripada Allah, maka itulah cahaya-cahaya hati yang dikatakan hati para arifillah, yang mana hatinya terang bagaikan sinar matahari. Berkata Zinun rahimahullah, sesungguhnya al-haq itu akan meletakkan rahsia-rahsianya ke dalam hati para hamba-hamba yang dikasihinya, yang dikurniakan secara berterusan, bagaikan matahari kepada bumi dan memancarkan sinarnya yang berterusan. Maka jagalah kebersihan hati, kerana dialah tempat pemandangan Allah dan tempat dipandang rahsianya. Sebab siapa yang sudah mengenal Allah, dia tidak akan memilih selain darinya dan dijadikan kekasihnya. Dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan makhluknya di dalam kegelapan. Dia melemparkan cahayanya kepada mereka. Barang siapa yang diselubungi cahaya itu, ketika itu dia mendapat petunjuk. Dan barang siapa tidak dikenali, tidak terkena cahaya tersebut, maka sesatlah dia. Maka cahaya dimaksudkan itulah cahaya dilemparkan ke dalam kalbu setiap hamba-hambanya, iaitu yang menyerangi hati. Dan apabila hati itu mendapat cahaya itu, maka terbukalah tabir-tabir Jabarut, yakni keagungan Allah terhadap hatinya. Ya, mana dengan nur itu akan terangkatlah semua tabir-tabir Jabarut dan tabir-tabir malakut yang kekuasaannya. Maka sang hamba itu akan menuju kepada nur itu dalam segala perbuatan dan perkataannya, dalam segala gerak dan kemahaman dalam kehidupan. Apa yang dibicarakan di sini sepertinya menjaga kalbu kita, agar kalbu kita sentiasa keadaan mengingati Allah, mencintai Allah dan memandang kepada Allah. Bukan senang kita di alam ini, dalam kehidupan kita ini, dengan kesibukan kita, dengan segala permasalahan yang berlaku dalam kehidupan ini, untuk menjaga hati kita kepada Allah. Di akhirat nanti, Allah memanggil orang-orang yang kaya. Wahai orang-orang yang kaya, orang yang diberikan aku anugerah hartanya, apakah yang menyebabkan kamu lalai kepada Tuhan? Sedangkan aku telah menganugerahkan kekayaan kepada Sulaiman, hambaku Sulaiman, tetapi kekayaannya, kekuasaannya tidak pernah melalaikan dia untuk mengingati aku. Maka dipanggilkan lagi orang-orang yang banyak ujiannya dalam kehidupan, yang banyak musibahnya. Maka apakah yang menyebabkan engkau, wahai hamba-Ku yang Kuberikan musibah, sehingga engkau lalai kepadaku, sedangkan aku menguji hamba-Ku iaitu Ayub alaihissalam dengan kehidupan yang penuh dengan ujian, dan dia tidak lalai kepadaku.
Lalu Allah memanggil mereka yang diberikan rupa yang bagus, lelaki-lelaki yang tampan, wanita-wanita yang cantik. Apakah yang menyebabkan engkau lalai kepada itu? Sedangkan aku mencipta Yusuf alaihissalam lebih tampan daripada mereka, tetapi dia tidak lalai kepada itu. Allah menciptakan sirah para Nabi-Nabi alaihissalam. Itu kita fahami dan kita hayati, agar kita tidak boleh menjadikan apa jua alasan untuk kita lalai kepada Allah. Kita belajar kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Kisahnya ialah penderitaan seorang kanak-kanak yang hidupnya dari kecil dicemburui, dideriki oleh abang-abang sendiri, malah hampir dibunuhnya, dan akhir sekali melontar dia ke dalam telaga dan menjadi tawanan kepada seorang hamba ataupun seorang musafir yang mengambilnya, dan kemudian lagi dia masuk dalam penjara lagi berpuluh tahun hidup dalam penjara. Nabi Yusuf adalah peristiwa yang hidupnya penuh penderitaan, sehingga akhirnya Allah memberi dia kegembiraan. Apa yang perlu kita pelajari ialah di dalam penderitaan itu Nabi Yusuf tidak lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menciptakan kita ini sebagai umat yang terbaik ini, sehinggalah Allah menjadikan kita bangun daripada tidur awal-awal subuh ialah pertamanya mengingati Allah. Bangunlah, dirikan solat subuh. Maka bermula orang-orang mukmin itu kehidupannya mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Ta'ala melarang kita dalam melakukan hal-hal yang haram. Kerana hal-hal yang haram, makanan yang haram, pekerjaan yang haram, semua menyebabkan hati kita mati untuk mengingatinya. Allah tidak mahu kita lalai kepadanya. Allah tidak mahu hati kita mati daripada zikir kepadanya. Lalu Allah menjaga kalbu kita, dan dia memerintah kita meninggalkan apa yang diharamkan dan meninggalkan apa juga yang melalaikannya. Maka kehidupan kita di dalam waktu-waktu itu penuh dengan permasalahan, penuh dengan kelalaian. Maka Allah hentikan waktu zuhur untuk kita menghadap kembali. Mungkin antara subuh dengan zuhur itu hati kita sudah cenderung untuk kepada kejahatan. Orang-orang yang diberi pangkat sudah cenderung ketika itu untuk melakukan hal-hal yang tidak baik, melakukan merasuah, melakukan penyelewengan. Orang-orang yang berniaga mungkin sudah hatinya datang untuk melakukan penipuan-penipuan agar dia mendapat keuntungan. Orang-orang yang hatinya tidak boleh melihat kebahagiaan orang lain, hati sudah timbul kecemburuan, dengki, malah mahu melakukan kejahatan. Lalu Allah memerintahkan agar kita solat zuhur, agar menghentikan hati tersebut, menghentikan kejahatan hati itu, kerana solat itu akan mencegah kemungkaran. Solat itu akan menghentikan jiwa mahu melakukan kejahatan. Antara solat zuhur berjalanlah kita sehinggalah pada asar, maka hati kita juga berlakunya kelalaian. Hati kita cenderung kepada kejahatan, hati kita cenderung dengan perkara yang melalaikan. Maka Allah panggil lagi kita kembali kepadanya waktu asar, sehinggalah betul maghrib sampailah subuhnya. Dan di waktu malam Yusuf itu bangun
Ya ayyuhal muzammil, kalian berselimut, bangunlah, ingatlah akan Tuhan. Sebab tu kita kena faham, kalau di akhirat nanti tidak suatu perkara yang kita rindu nanti ialah dapat sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana di surga nanti kita tidak boleh lagi sujud kepada Allah. Tidak ada nikmat yang paling besar yang kita rindu ialah sujud kepada Allah, yang solat. Maka ibu segala ibadah itu ialah solat. Ibu bagi segala zikir ialah solat. Kata Sadruddin Ar-Rumi, orang-orang biasa melihat Al-Quran ini ialah kata-kata. Tapi bagi ahli makrifat, dia melihat Al-Quran itulah Allah dan Muhammad. Kalau dia melihat Al-Quran, dia melihat akan Allah, dia melihat akan Muhammad. Kalau dia membaca Quran, hatinya berterbangan kepada Allah, hatinya berterbangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak melihat kepada ayat-ayat sahaja, tapi dia tenggelam di dalam perasaan cintanya kepada Allah. Maka Al-Quran itu membawa dia bermakrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al Quran ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Al-Quran adalah penyembuh, obat bagi jiwa kita. Maka jiwa ini adalah penting. Jiwa ini penting, kalbu kita penting. Kerana satu masa nanti kalbu kita akan ditelanjangkan Allah di akhirat nanti. Akan dibukakan tabir-tabir. Sekarang kalbu kita dinding oleh dada kita, sehingga tidak siapa boleh melihat kalbu kita. Tapi di akhirat nanti, yauma tubla sarair, pada hari aku bukakan rahsia-rahsia kalbumu. Kalbumu ditelanjangkan oleh Allah, sehingga tidak ada satu dinding pun yang boleh menutupi kalbumu. Maka kalbu itulah yang menentukan kita, sama ada kita mendapat rahmatnya, sama ada kita mendapat surganya, atau mendapat kemurkaan. Allah tidak melihat kepada segala yang lain. Maka kalbu itulah yang menentukan kita salam, ataupun dipanggil orang yang mendapat kesejahteraan di akhirat nanti. Maka kebahagiaan kita adalah kalbu kita. Bila kalbu kita sudah bermakrifat kepada Allah, hati kita tenggelam di dalam setiap takdir Tuhan, hati kita tenggelam dalam sifat Ar-Rahman Allah, maka pandangan kita berbeza dalam kehidupan kita. Karena kita melihat dari kalbu yang bersih, maka pandangan kita bersih. Apa jua berlaku dalam kehidupan kita, walaupun penuh kesakitan, tetapi kita melihat penuh kebaikan. Karena hati kita melihat dengan pandangan nur Allah, dengan cahaya Allah, dengan makrifat kepada Allah. Justru itu, bila kita mau melihat alam, kita perlukan cahaya. Bila kita mau melihat Allah, kita perlukan cahaya pada kalbu. Maka kalbu itu mesti digilang dengan istighfar. Bila kita bertaubat, beristighfar, kita tenggelamlah dalam lautan dosa sedalam-dalam. Jangan kita beristighfar hanya di lisan, di lidah, tapi tenggelamkan diri kita ketika itu dalam lautan dosa, dalam lautan kejahatan dan kelalaian. Rasakan sedalam-dalamnya akan kejahatan kita. Rasakan sedalam-dalamnya dosa-dosa kita. Walaupun Allah Ta'ala berikan kita ilmu, Allah kurniakan kita banyak ibadah, tapi duduklah kita dalam hakikat hamba yang berdosa siang dan malam. Jangan ada sedikit pun merasa kesombongan apa yang ada pada kita. Kalau kita berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, duduklah dalam hakikat nur Muhammad ketika itu. Tariklah rohani kita, angkatlah dia ke alam hakikat nur Muhammad. Maka berselawatlah kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam,
dan hakikat Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita lah percikan daripada cahaya Nabi. Rohani kita lah percikan daripada cahaya Nabi. Maka kalau kita berselawat, kita sudah ada kerinduan kepada Nabi. Kerinduan meronta-ronta jiwa kita cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana rohani kita sudah mula murni dan bersih. Kerana dia sudah kembali pada fitrahnya. Fitrahnya ialah daripada cahaya Nabi. Bagaimana ikan yang akan bergembira bila dibasuhkan ke dalam air, begitulah rohani gembira, tenang dan bahagia bila kembali kepada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di mana kita berada, dalam kesibukan kita bekerja sekalipun, sentiasalah hubungkan rohani kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berselawat dan dengan rindu dan cinta kepada-Nya. Apabila kita berzikir kepada Allah, la ilaha illallah, ketika itu angkatlah rohani kita ke dalam lautan ahadiyah, kepada maqam ahadiyah, iaitu maqam yang tidak ada sesuatu selain daripada Allah. Maqam ahadiyah inilah maqam yang tidak ada wujud selain daripada Allah. Ketika itu tidak ada lagi yang lain, hanya Dia yang wujud. Angkatlah rohani kita itu kepada ahadiyah, iaitu memandang kepada segalanya keesaan Allah, pada af'alnya, pada sifat asma dan zatnya, segalanya di dalam kekuasaan Tuhan, ataupun di dalam wahdah, dalam wahadiyah Allah, ataupun dalam ahadiyah Allah. La ilaha illallah, itulah ahadiyah. Sehinggalah kalbu kita, di mana kita berada, sentiasa hidupkan dengan ismu zat Allah, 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 agar dia sentiasa dalam la ilaha illallah. Itu bermaksudnya dia tenggelam dalam Allah, Allah. Jadi orang yang mengamalkan ismu zat, sebenarnya dia sedang mentalkin dirinya la ilaha illallah. Jadi Allah, Allah dia pandang apapun, fa'ainama tuwallu fasama wajhullah. Jadi dia tenggelam dalam maqam ahadiyah, segala dia memandang kepada Allah. Kalau kita mencapai hakikat ini, kita bahagia. Walaupun kita menderita dalam kehidupan kita, walaupun kita banyak air mata, tangisan, kesedihan, tapi jiwa kita gembira dengan kesedihan dan kesakitan yang diberi oleh Allah. Kerana apa yang dikurniakan Tuhan kepada kita tidak lain di alam ini, melainkan agar kita tidak lalai kepada-Nya. Justru itu kita kena banyak muhasabah diri kita setiap masa. Kalau kita gagal dalam satu usaha kita buat, walaupun kita siang dan malam berusaha tetapi tidak berjaya, maka kita renung, apakah perhubungan kita dengan Allah ada kesalahan? Adakah mungkin sembahyang zuhur pun sudah hampir asar, asar sudah hampir maghrib, kita solat dan kita lalai menjaga waktu dengan awalnya, dan sehinggalah Allah tidak memberi kejayaan kepada kita. Dalam keadaan kamu tidak mencapai kejayaan, kamu sudah lalai, bagaimana kamu berjaya nanti? Maka Allah sayang kepada hamba yang mukmin, Dia tidak berikan. Adapun hamba yang fasik, yang kafir, Dia mudahkan urusan. Adapun kita sebagai hamba yang dikasihinya, Dia tidak akan sama kita dengan mereka. Justru itu muhasabah diri kita. Di manakah kesalahan kita dengan Allah, sehingga Allah tidak memberi apa yang kita usahakan siang dan malam. Tapi kalau kita renung tidak ada kesalahan yang kita lakukan, kita terimalah, karena apa yang dijanjikan Tuhan di alam tanjizi qadim akan berlaku pada kita di alam ini. Kalau tidak ada di tanjizi qadim hakikatnya, maka dia tidak akan berlaku. Jadi orang-orang hakikat, dia telah menyerahkan dirinya kepada alam asal, iaitu apa yang dijanjikan Tuhan, aku reda dan terima.
Walaupun dalam dunia ni dia berusaha dan ikhtiari, tapi batinnya sentiasa duduk dalam hakikat tersebut. Ya Allah, kalau ini ada rezekiku di sisimu dan hakikatmu, aku terima. Kalau tidak ada di sisimu, aku reda. Maka dia hidup dalam hakikat kepada Allah. Dia tidak hidup dengan dirinya. Inilah yang mau dicapai, yang dikatakan tauhid sufi, tauhid para ahli tasawuf, iaitu dalam hidupnya dia menyerah dirinya kepada Allah. Justru kita perlukan banyak muhasabah, karena Allah menjadikan segalanya adalah untuk zikir. Dijadikan solat untuk kita ingatinya, dijadikan puasa kita mengingatinya, dijadikan kita meninggalkan yang haram adalah untuk mengingatinya, dan kadang-kadang diberi kita kejayaan untuk mengingatinya, dan kadang-kadang diberi kita kesusahan juga untuk mengingatinya, diberi kita sehat untuk mengingatinya, dan diberi kita sakit juga untuk mengingatinya. Segalanya lah untuk mengingatinya. Tapi kadang-kadang kita yang jahil, yang tidak faham, yang tidak mengerti, tidak faham tujuan Allah menjadikan dirinya berbagai peristiwa untuk mengingatinya, dia malah menjauhi lalai-lalai tadi. Dia bekerja siang dan malam, tidak mendapat apa yang dia mahukan. Lalu bukan dia dekat dengan Tuhan, dia lagi jauh dengan Allah, dia jauh dengan Allah. Daripada dia seorang yang suka beribadah waktu malam, dia tinggalkan. Daripada seorang yang solat awal tu, dia jadi orang yang solat di waktu, kerana usaha mengambil zahir-zahir itu. Kerana dia melihat yang zahir itu yang beri bekas, sedangkan yang zahir tidak beri bekas. Segala usahamu tidak boleh memecahkan itu takdir Tuhan. Ari nafsaka min tarbir, rehatmu dari tarbir. Dan tarbirmu tidak boleh memecahkan itu takdir Tuhan. Walaupun hebat bagaimana sekalipun takdirmu, kamu tidak akan boleh pecahkan takdir Tuhan. Maka nak pecahkan takdir Tuhan ini, nak mendapat daripada Allah ini, maka betulkan pertama hubungan kita dengan Allah. Kemudian betulkan segi perjalanan pekerjaan dan usaha kita. Barulah kita mendapat kejayaan. Dan jika Allah tidak beri, tetap kita orang berjaya kerana kita redha dan kita sabar dan tenang. Kerana kejayaan itu diukur dengan keredaan di sisi Allah. Hamba yang redha, bukannya kejayaan dia mendapat segala limpahan-limpahan kekayaan dan segala usaha-usahanya. Maka kita jangan hidup dengan tafsir yang sabar. Alhamdulillah, moga-moga Allah menjadikan kita kalangan hamba-hambanya dan sentiasa menjaga kalbu untuk mengingatinya, menjagakan jiwa kita agar tidak ada sifat kesombongan dalam hati antara kita satu sama lain. Walaupun Allah Ta'ala beri kita kekayaan, jangan kita pandang sombong orang-orang yang miskin. Dan jangan Allah Ta'ala kurniakan kita ilmu, ya Allah selamatkanlah aku daripada sifat kesombongan oleh orang-orang yang tidak ajaib. Jika Allah kurniakan kita pangkat, ya Allah selamatkanlah aku kesombongan daripada oleh orang-orang yang di bawah. Ya Allah selamatkanlah ya Allah kalbu hati Allah daripada sifat hasad dengki yang dikurniakan kepada saudara-saudara kami, sahabat-sahabat kami, kelebihan-kelebihan yang kau kurniakan. Jadikanlah kami melihat apa yang kau kurniakan kepada kami adalah yang terbaik untuk kami, sehingga hati kami tenang melihat apapun nikmat diberikan kepada orang lain, kami merasa kamilah yang paling nikmat yang diberikan kepada mereka, yang engkau kurniakan kepada kami. Dan engkau menyayangi kami, engkau memelihara kami, ya Hafiz, ya Hafiz, yang menjaga kami, yang memelihara kalbu kami. Engkau yang memahami dan mengerti kami. Kami tidak memahami dan mengerti kami. Sesuatu yang kami mahu malah merasa ia baik untuk kami, engkau tidak berikan kerana engkau tahu ia tidak baik bagi kami. Maka keputusan engkaulah yang terbaik ya Allah, kehendak engkaulah yang terbaik ya Allah. Jadikanlah kami hamba yang redha dengan segala iradahmu ya Allah, berjalan di atas kemahuanmu ya Allah.
tidak di atas kemahuan diri kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah jiwa kami dan kalbu kami daripada berbolak balik ya Allah, daripada dunia melihat makhluk, melihat bisikan-bisikan nafsu, sehingga terlalai denganmu ya Allah. Jadikan hidup kami hanya untukmu ya Allah. Matlamat kami adalah untukmu ya Allah. Cinta kami hanya untukmu ya Allah. Pergantungan kami denganmu ya Allah. Ya Engkau balik-balikkan hati kami ya Allah. Ya Engkau condong-condongkan hati kami ya Allah. Ya Engkau pandangkan kami selain daripadamu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah jiwa kami dan kalbu kami ini ya Allah, daripada berpaling dan menghina selain daripadamu ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah segala ibadah kami ikhlas benar-benar kepada-Mu. Tidak ada jiwa kami mau pujian-pujian selain daripadamu. Tidak ada jiwa kami ketakutan, mereka takut Engkau menghina kami. Ya Allah, jadilah jiwa kami tidak mencari keretaan manusia, tidak mencari akan cinta manusia. Ya Allah, jadilah kami hanya mencari redha-Mu. Walaupun manusia meninggalkan kami, lebih baik ya Allah jika Engkau meninggalkan kami. Apakah makna kehidupan kami walaupun berjuta manusia bersama dengan kami? Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Tuhan kami, hiduplah kami dengan benar ya Allah, dalam nafas yang Engkau berikan kepada kami dan nafas yang Engkau kurniakan kepada kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tetaplah kami dalam kebenaran, tetaplah kami dalam kebenaran atas jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atas jalan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, tetaplah kami, jiwa kami ya Allah, jiwa tubuh badan kami dan segala kehidupan kami dalam keadaan dalam pemeliharaan-Mu ya Allah. Selamatkanlah jiwa kami dan jiwa kehidupan kami dan orang-orang yang kami kasihi, orang-orang yang kami cintai, orang-orang yang hampir dengan kami berada di atas kebenaran ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, lindungilah kami ya Allah daripada kejahatan nafsu kami sendiri, daripada kejahatan syaitan yang bisik pada hati kami, daripada makhluk-makhluk yang melalaikan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kehidupan ini amat mencabar ya Allah. Kehidupan ini amat besar bagi kami cubaan ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah diri kami yang telah bermakrifat kepada-Mu ya Allah, agar tidak hilang cahaya makrifat itu daripada hati kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Kau hilangkan cahaya ini kepada kami. Jangan Kau hilangkan rindu dan cinta hati kami kepada-Mu ya Allah. Jangan Kau hilangkan cahaya asal rahsia-rahsia dalam hati kami. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, tetaplah kami dalam kebenaran, dan Kau matilah kami dalam kebenaran, dan Kau bangkitlah kami dengan hamba-hamba yang benar. Ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah jiwa kami ya Allah rohanikan sesuai bertahu penuh kecintaan kepada Rasulullah SAW. Ya Allah, satukanlah rohani kami dengan rohani Rasulullah SAW. Ya Allah, satukanlah rohani kami dengan rohani Rasulullah. Ya Allah, satukanlah rohani kami dengan rohani Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kesihatan pada kami semua ya Allah. Ya Allah, biar kesembuhan kepada kami. Hamba-Hamba-Mu yang dikurniakan ujian-ujian dalam kehidupan ini, Engkau angkatlah ujian mereka ya Allah.
setelah mereka menempuh dengan penuh kesabaran. Ya Allah, Kau lapangkanlah rezeki, Ya Allah. Jika hamba-hamba itu tersangkut dalam rezekinya, telah dilakukan dengan penuh dengan usaha. Ya Allah, Ya Allah, bukakanlah, Ya Allah. Bukalah hijab kami. Bukalah segala pertolongan kepada kami. Bukalah segala kesembuhan kepada kami. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, Ya Allah. Berilah keamanan dan kesejahteraan pada kami, rumah tangga kami, dan seluruh masyarakat kami, dan seluruh negara kami. Ya Allah, berilah kebaikan pada negara kami. Ya Allah, berilah pada negara kami pemimpin-pemimpin yang baik. Berilah kami pemimpin-pemimpin yang baik. Ya Allah, Kau jatuhkan pemimpin-pemimpin yang tidak baik. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu, Ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang Kau pilih, Ya Allah, menjadi hamba-hamba yang dapat bersama dengan mereka yang menegakkan kembali Islam, Ya Allah. Kebangkitan Islam di akhir zaman, Ya Allah. Jadilah kami hamba-hamba pilihan, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Zal Jalal wal Ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanallahi wa bihamdihi. Wassalamu alaikum. Walhamdulillahirabbil alamin.